got a whole lot of new money though. Hey, young Metro, I don't trust you. I'm gonna shoot you. Hey! Raindrops, drop top, smoking, no cooking the hot pot, cooking, fucking on your bitch, yeah, that, cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. Hey. I don't trust nobody, grip the trigger, nobody. Call up the gang and they come and get gang. Cry me a river, give you a tissue. It's bad and bougie. Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman dan Daniel Zombie Kepa Rang Rang. Ya, dan hari ini kita akan mencari Easter egg. Ya, katanya bukan lah. Bukan Easter egg. Habis? Mana aku tahu. Okey lah, apa-apa je lah. Oh, bukan Easter egg. Okey, apa-apa boleh lah eh. Okey, jom lah. Pergi masuk kereta. Dia sebenarnya ada SUV Mercedes. Tapi SUV Mercedes tu tak nak. Eh, nak ada dalam tu? Okey, aku duduk sini. Okey, cepat. Ya, saya tak tahu mana entrance-nya. Boleh cuci ke tak eh? Kita kena masuk dari depan. Oh, wah, aku tak pernah masuk kereta kat sini. Aku rasa dia belakang lah. Ni, dari sini. Fuck, wey. Agak lah, wey. Dia belakang lah. Kau malah buat apa? Dia tak bagi option lah, wey. Ya. Yeah. Aku kena pergi dekat yang besar tu kot. Sini alah, sini rosak. Try. Cuci kereta pun bayar. Try sekali. Oh. Boleh. Tak boleh tengok. Dia tak bagi aku option ni. Tak apa lah. Cuba masuk. Tak ada, dia tak bagi. Jom kita pergi tempat lain. Jom lah. Biasa cepat. Ada orang tengah masuk kereta lah. Kereta buruk nak masuk. Eh, tak elok eh cakap kesian ni. Oh yeah. Oh yeah. Tak apa yang ni. Bukan saja membersih, dia mem-wax sekali ya. Wih, oi wax, oi. Bekas kilat. Weh. Cepat. Alah, dapat. Tapi kena langgar kita kau. Aku duduk dekat tengah buat apa? Oi, kepala. One more time. Okay, fine. Naik lah. Naik ni, tengah naik ni. Ada jalan ni. Hey. Weh, kau kena simpati kat dia, weh. Eh, kita mahal, weh. Elek. Kita mahal, weh. Kejap lah kau, weh. Kejap, Syah. Dah sampai dah. Pergi mana, eh? Buat apa, eh? Oi. Asal. Kita mau panjat ni. Hai. Cuba dulu. Aku I get you back. Lompat ah. Kereta tak cukup tinggi ya. Terus kereta tinggi sikit. Badup star. Ni. Ayo, boss. Hey, driver, bawa elok-elok sikit ah. Hey. Siapa driver? Kau driver, aku driver. Tak tahu, sana siapa driver? Nak kata ni apa ke? Hoi! Ambil kau? Easter lah tu, B. Macam nak panjat tu? Tu macam mana nak panjat eh? Soalan apa tu? Alamak, tak lebih tinggi pula. Eh, dah masuk! Hoi! Hoi! Cepat asal tak naik ni. Sekejap, wait lah. Oh, okey. Sekejap, ya. Macam mana? Macam mana kau panjat? Tak dapat pun. Kau tahu nak ke depan, betul panjat? Sekejap, ya. Saya... Uish! Alamak! Duh, tertekan! Ah! Tu masuk online session. Damn! Masuk online session benda.
Tak, aku nak masuk kau punya. Tapi termasuk orang lain punya. Kau kena masuk dekat bawah, betul-betul dekat dinding kau nampak. Macam bawah-bawah tu, betul kau panjat dia sebab pasalnya tinggi sangat. Ya, tadi aku boleh tak? Ha, dah. Ah, dah. Pergi panjat. Panjat ke sebelah sana. Oh yeah. Kamera tu kena adjust. Bapa. Aku tak tahu. Ha? Berapa persen? Okey. Di atas ke? Atas. Kau nampak kosong ke? Turun bawah lah. Masalahnya aku tak boleh turun masalahnya. Tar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 
Progression. Kena buat progression. First person tu wajib. Kalau kau jatuh, macam dia boleh masuk eh. Ya masak ni mana kau? Aku tak nampak kau. Aku nampak kau apa? Aku depan mata aku. Aku tak nampak kau. Kau buat apa person ni? Aku buat apa person ni? Aku kat depan aku. Kau buat person pula buat tu person. Ada ke? Aku tak nampak kau sekarang ni. Try. Ah tu. Aku dah masuk kau tapi tak nampak kau. Cintalah. Okey. Apa lah polis kereta polis tak nak meletup ke tu? Ikut aku. Mana kau? Mana kau? Oh, kau hilang. Ui. Tek, apa tu dalam ni? Aku dah tengok aku cepat. Weh, itu. Apa benda tu? Kau buat apa person? Kau kena buat tu person. Lah, tak cakap. Inilah aku tak. Apa polis ni? Ah, dia kena buat first. Wih, asal kau aku kat atas ni? Kau kena jatuh kat tepi. Jatuh kat tepi tapi buat betul person. Tak person. Ah, okey dah boleh dah. Okay, so sekarang pergi mana? Tunggu aku. Wih, asal tu tempat ni. Ui. Eh, macam tempat hantu pula tu. Eh, macam ada boleh boleh masuk dalam ni tu? Tempat Harry Potter. Kau tengok semua orang dah masuk dalam ni. Tak. Nampak. Ikut aku kat sini. Cepat. Tembus. Okay, let dulu. Pergi mana? Nampak depan ni. Mana? Depan kau. Tak nampak apa? Benda tu. Apa? First person lah. Nampak kuat. Aku kena first person pun nampak. Buat third person. Nampak? Boleh panjat kan? Okay, kau nampak depan. Kalau aku buat third person, aku tak nampak apa-apa. Tak buat okey, buat 4% lah. Sebab tiga lah. Okey, sani kau buat 4%. Tak 4% dulu. Okey. Kau nampak aku kan? Okey, tak. Aku tak nampak kau. Kalau aku buat 4% aku nampak kau. Kau jalan depan. Jalan 4%. Okey. Okay, jalan. Bui, jatuh. Pahal tu. Tidak. Mati tak? Apa benda tu tempat ni? Confused ya. Dah lah, cari tempat lain macam tu lah. Lain. Kereta yang betul-betul lah, ni tak nak guna. Zero passos. Oi. Halo. Sasan. Tadi masuk Hogwarts. Kenapa aku dengar macam pancit dia kereta ni? Cepat. Hei! Cepatlah! Hei! Cepatlah! Hei!
Woi, woi. Sabarlah. Sabarlah. Woi. Okay, okay, okay. Bismillahirrahmanirrahim. Please, Abuli. Ui. Ui. Cepat, cepat. Sikit lagi, sikit lagi. Tak apa. Come on. A little bit more. Sebenarnya bila kita dia front wheel drive? Mana kau? Kita. Huh! Jah! Wish, boleh crash tu, Kimi. Tak apa. Jangan ni kita keluar je. Settle. Pas mesin nak. Cepat panjat kereta. Lah. Wish, asal macam seram ah. Go ni ai. Eh, boleh masuk balik ah. Allah tak boleh. Tak boleh. Weh. Eh, masuk kereta aku. Masuk. Eh, tak tahu. Cepatlah. Sabarlah. Nak rendah ke ni? Saya dah bilang kena kembali itu je masalah. Wih, dah nak masuk dah. Wih, macam ada pintu tu boleh melekat ke tu? Sikit lagi. Keluar. Keluarlah. Sabar. Pasal? Keluar masuk terjun ke bawah. Terjun ke bawah? Yep. Wey. Kau gimana? Kau ada parachute ke apa? Tak ada. Wey. Dayung. Nampak. Hey. Adakah ni nampak macam tempat tadi atau tidak? Ah, tempat tadi. Sebab ada kereta aku. Okay, macam tu kita pergi sini. Okay, tempat ni nampak ni, nampak ni, nampak ni, nampak ni. Okay, dah. Boleh. Okay. Masuk? Okay, Nampak. Ni nampak aku, habis ni nampak aku. Kau kat bawah ni, kau ni aku rasa. Aku kat bawah lagi ya. Weh, kat sini weh. Kat sini weh. Kat sini benda. Kau datang kat map, okay, berhenti tak. Kau nak cari kau. Tak ada, kau dah mati tadi, kau kat atas kan. Ya, aku nampak kau, kat bawah. Tapi aku kat atas, okay, datang ke belakang. Datang ke arah aku. Okay, aku nampak kau. Kenapa aku nampak kau? Macam mana kau nampak aku? Aku kat bawah benda ni. Yelah, atas ni macam ada grill lah. Aku dah. Ui, benda tu dah. Glaze ketiga. Aduh, hai. Bapa pelik dia hari ni. Semua dah crash dia orang rasa. Apa benda yang aku bakal buat ni, benda yang sangat bahaya. Benda yang paling tragis, paling gempak. Kau mesti jadi saksi. Okay. Tengok. Jauh sikit. Sebab ni asyik yang bahaya. Peluang. Bagi aku ruang. Okay. Aku bagi ruang. Okay. Tengok. Kau mesti tengok. Asal dia tu. Ya. Belaklah bodoh kau lepak orang. Ui, asal kepala kau masuk nanti tadi? Belaklah.
Wey! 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 Keprek dulu lagu tu. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Aras. Aras busuk. Bokap pam. Kocak. Masuk. Apa? Zombie. Apa? Zombie. Cepatlah. Apa? Zombie. Oh, ya, yeah. Glitch tempat ni aku tahu. Yang buat, tak tahu, buat tak tahu, buat tak tahu. Buat macam baru jumpa. Okey. Okey, guys. Okey, bagi aku naik dulu. Bagi aku naik dulu. Aku nak naik dulu. Bodoh. Bodoh, bagi aku naik dulu. Woi, bagi aku naik dulu. Burung kakak dua. Oh, wah. Cepat pekap. Tidur pada otak. Oh, nampaknya track di sini sangat menarik, tertarik. Ikut aku. Masa pau sikit betul kau. Ha, pakai Ducati. Okay, come on. Ui. Ikut. Woi. Nak memecut aku. Buat apa? Ikut kau, aku. Kau pergi mana? Aha, aku pergi mana? Aku pergi mana? Okay, jom. Nak super sonic sikit ke bawah. Super sonic. Woi. Sudah nampak. Berapa dah? 1.6, 1.6, 1.8 1.8, ok dapat je 1.9, lepas tu pergi 200. Per 200, bye. Per 200, weh. Weh. Bodoh. Weh, main bawah. Dia jangan pusing, kau kasih stabil. Weh, tebak. Tebak. Aku tinggi gila. Aku tinggi gila. Kau tengah turun ke tengah naik? Aku tengah naik, weh. Tinggi gila. Sekarang ni. Oi, asal aku naik. Okey. Saya nak naik atas. Asal menurun ni. Sebagai YouTuber. Ui. Oi, kan sesuai ya. Oi, laju gila. Oi, laju gila. Okey, aku punya ni dah tamat. Aku mesti kau laju. Kau mesti kau nak 200 benda ni. 90 pun tak lepas. Ha! Gila. Pada buka. Laju main. Jangan gerak, aku. Okey, kita gerak sama-sama. Oi. Malu tak kau gerak sama-sama? Tak ada. Mana Aci? Depan tu je. Kau hancur lah, takut kau. Ui. Ui. Tak gelak je. Ui. Gelak lagi. Alalik lah. Itu semua bukan dirancang. Come on lah, roket botik lah. Come on lah. Apa barang main motor? Okay, botik lah. Without customization. Allah! Okay, nampaknya perlawanan di antara Daniel Zombie bersama Syafiq Aimang. Wey! Tak adil lah. Shit, eh. Kau kena guna roket ke apa? Kena lah. Kau tak jerit weh. Duduk lagi makan aku. Mari. Oi, gila lah tempat ni. Oh, ya. Yeah.
Kau mahu. Don't lap. Masih lagi kau boleh kejar aku lagi. Enggak lah boleh. Weh, masa tegak. Weh. Cara adil lah. Kita pakai custom. Okay, adik tu custom pakai. Weh. Asal teruk sangat dulu aku main ni. Mana? Sama-sama kali ni kau dah. Kali ni kau dah. Weh, nombor satu. Gay. Okay, Syafiq. Please main dengan betul-betul. Main dengan betul-betul, Syafiq. Rock goodbye, baby. Rock goodbye, resident. I'm gonna rock you. Rock goodbye. Okay. Chill. Ya, yeah. Hidup kena chill. Zombie. Aku rasa macam aku nak menang aduh. Biar aku rasa macam aku nak menang tu. Weh, aku rasa nak menang sial. Aku river balik ah weh. Weh, aku rasa macam nak menang sial. Apa benda sial macam ni? Gay. Hello. Kasih chance je. Kan nanti menangis. Aku nak dengar ada siapa yang cakap tak boleh menang tadi. Alah, saja. Itu pemain indah. Jom lah main lagi, zombie. Jom lah main lagi. Kalau botol lah. Tak ada. Okay, sama lah. Lalu sama lah. Okay. Woi! Berperangat. Wih, apa ni? Wih, apa? Tak payahlah main tu. Tak anci tu. Okay guys, thanks for watching. If korang suka video ni, korang boleh like video ni. So kita akan jumpa lagi dalam video akan datang bersama Daniel Zombie. So yeah, bye bye. Assalamualaikum. Hey. Raindrops, drop top, smoking on cooking the hot pot, cooking, fucking on your bitch, yeah, that, cooking up dope in the crock pot, we came from nothing to something, nigga. Hey.